Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang bersama saya Mariam Zanaria Ibrahim. Tumpuan berita, masyarakat Islam harus bangkit untuk berhadapan dengan cabaran ekonomi baru. Demikian menurut Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Bongo Katanya umat Islam mesti menyahut cabaran ekonomi baru dan pembangunan teknologi yang pantas agar sentiasa berada di atas dinamik ekonomi. Ujar beliau masyarakat Islam minoriti khususnya harus berusaha ke arah meningkatkan taraf ekonomi mereka sebagai perintis kepada pembinaan masyarakat yang kuat dan dihormati dalam kelangan masyarakat yang lebih besar. Beliau berucap demikian semasa majlis makan malam Anjuran Persatuan Persekutuan Islam New Zealand Fiance di Auckland, New Zealand pada Isnin bersempena dengan lawatannya sebagai Presiden Majlis Dakwah Islam yang berserantau Asia Timur dan Pasifik, RICEB. Tambahnya lagi, kemampuan menguasai teknologi dan menerima ekonomi yang menjurus ke arah menangani perubahan iklim dan kelestarian akan meletakkan masyarakat Islam dalam kedudukan yang baik berbanding masyarakat lain. Justru, beliau mengingatkan umat Islam secara keseluruhannya supaya mengiktiraf data sebagai minyak baru dan pendigitalan sebagai pembeli ubah penting kejayaan ekonomi bagi mana-mana komuniti pada era kini dan akan datang. Dalam majlis sama beliau telah mengumumkan sumbangan kewangan bernilai 100,000 dolar Amerika Syarikat USD dari Sarawak kepada Fians untuk pelaksanaan projek dan program di persatuan tersebut. Terdahulu Premier Sarawak telah melawat Pusat Islam di pinggir bandar dan mendengar taklimat tentang pembangunannya termasuk sebuah masjid oleh pegawai Fians. Selanjutnya di Miri, golongan warga emas kini perlu menguasai kemahiran digital supaya tidak ketinggalan dalam arus perkembangan teknologi dunia. Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Seri Lee Kim Chin memberitahu teknologi kini yang semakin canggih telah menjurus kepada dunia komunikasi tanpa sepadan selain mewujudkan kaedah alternatif untuk terus berhubung antara satu sama lain dengan pantas dan mudah. Jelasnya warga emas sekurang-kurangnya harus memiliki sebuah telefon pintar dan mengetahui cara untuk menyambung ke internet menggunakan wifi serta memanfaatkan aplikasi e-pembayaran. Katanya lagi penggunaan internet melalui aplikasi telefon pintar juga dapat membantu mereka untuk mendapat maklumat yang luas seperti berita semasa, maklumat kesihatan dan sebagainya. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Senadin itu turut mengambil contoh di mana ketika penularan wabak COVID-19, masyarakat terpaksa beralih menggunakan kaedah secara atas talian bagi menjalankan pelbagai urusan harian. Beliau berkata demikian dalam Majlis Ramah Tamah Persatuan Masyarakat Kaing Miri di Miri pada Ahad. Sementara itu, masyarakat daerah Limbang yang terlibat dalam aktiviti pertanian digesah untuk meningkatkan hasil produktiviti dengan menggunakan teknologi baru. Dalam hal ini, Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom menyeru petani untuk melakukan proses audit atau semakan terhadap penghasilan produk tani bagi tujuan penambahbaikan dari segi kualiti dan kuantiti. Tegasnya, petani harus mengubah cara berfikir dan sistem bekerja kepada yang lebih sistematik dengan menggunakan teknologi moden bagi membantu mempercepatkan lagi pengeluaran produk berbanding kaedah pertanian tradisional. Ini sekaligus akan memberi impak kepada peningkatan sumber ekonomi keluarga yang berdaya maju, katanya semasa majlis makan malam gawai daya sempena Pesta Medamid 2023 di sini pada Ahad. Beliau menambah masyarakat yang mengusahakan hasil tani seperti kelapa sawit, pisang, padi, nanas dan sebagainya perlu sentiasa belajar dan merujuk kepada pakar di agensi-agensi kerajaan berkaitan. Dalam part itu beliau telah meluluskan geruan berjumlah RM30,000 kepada Persatuan Daya Iban Sarawak, Sadia Pampang Limbang bagi pelaksanaan aktiviti dan program di bawah persatuan tersebut. Sementara itu, Adun Batu Danau Polis Palu Gumbang turut menyalurkan geran RM25,000 kepada Sadia dan RM10,000 kepada Seragup Indu Dayak Sarawak SIDS Limbang dan RM15,000 kepada Pertubuhan Belia Kebangsaan Bersatu Sarawak Saberkas yang turut berperanan sebagai penganjur bersama Pesta Medamid 2023. Masa dengan laporan di Limbang, Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG memainkan peranan penting dalam melahirkan generasi masa depan yang bakal menerajui negeri dan negara. Menurut Timbalan Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail, PIBG turut menyumbang kepada pendidikan anak secara menyeluruh dari segi akhlak, pelajaran, kurikulum dan sebagainya. Asas yang sangat pentinglah melalui sekolah dan prasekolah sekolah rendah kemudian sekolah menengah bawah atas peringkat universiti dan sebagainya dan PhD banyak sudah ramai orang uh, profesor-profesor sekarang ini ini bermula dari bawah dan sumbangan KB sangat penting memang sangat penting Beliau berkata demikian dalam majlis sambutan Ngiling Bidai Sekolah Kebangsaan SK Menuang Limbang di Limbang pada Sabtu. Dalam pada itu, Adun Bukit Kota itu menambah kerajaan menerusi kementerian dan agensi berkaitan sentiasa menyokong inisiatif yang dilaksanakan oleh pihak PIBG dalam memperkasakan sekolah masing-masing. Sementara itu katanya warga pendidik mempunyai peranan penting dalam pembangunan masa depan negeri selaras dengan wawasan kerajaan Sarawak untuk menjadikan negeri ini maju dan berpendapatan tinggi menerusi strategi pembangunan pasca COVID-19 PCDS 2030. Perkongsian seterusnya, Kerajaan Sarawak sentiasa menggalakkan lebih ramai golongan belia melibatkan diri dalam bidang keusahawanan dalam usaha meningkatkan lagi ekonomi dan pembangunan di negeri ini. Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak Buruh Imigresen dan Pemantauan Projek Datuk Gerawat Gala berkata para belia perlu berani menyahut cabaran dan bekerja keras untuk memajukan diri dalam bidang keusahawanan. That is what uh, we in the government want to see that a lot of our more and more of our young people become entrepreneurs uh, because this is the if you talk about the traditional concept of employment in the old days employment means you work until retirement. Very seldom you find those kind of uh, employment uh, arrangements nowadays. And uh, of course, uh, to grow the economy, we would need to have a lot of young people in, uh, involved in the uh, business world. Eh? And the uh, government has set up a lot of agencies, a lot of facilities, to assist uh, young people who want to start business. Eh? Uh, to start Beliau berkata demikian ketika ditemui media semasa menyempurnakan majlis berambih anak miri di Kuching pada Selasa. Dalam pada itu, Datuk Gerawat memberitahu beliau amat berbangga dengan seorang usahawan muda Sarawak iaitu pengarah urusan anak miri kitchen Amin Aznizan yang mempunyai enam cawangan di restoran di Kuala Lumpur dan dua di Kuching. Beliau menjelaskan bahawa Amin sekaligus membantu mempromosikan hidangan dan budaya Sarawak menerusi perniagaannya. Manakala di Meradong, kepimpinan penuh visi Premier Sarawak Datuk Pati Gitan Seri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Mohopeng membawa Sarawak bergerak ke arah pemodenan yang rancak dan progresif dari pelbagai aspek. Menurut Adun Meradong, Datuk Ding Kuang Hing, ini hasil dari rakyat negeri ini yang bersatu padu dalam kepelbagaian atau harmoni in diversity. Jelasnya daerah Meradong sedang membangun pesat melalui pelaksanaan pelbagai projek kerajaan negeri serta perancangan di bawah Agensi Pembangunan Kuala Rajang, RADA, seperti pembinaan kuala berenang dan tebingan air Bintangor. Datuk Ding berkata demikian semasa melancarkan konvoi kembara Sarawak Merdeka peringkat daerah Meradong 2023 pada Selasa. Richard lanjut, beliau berkata penganjuran sambutan 60 tahun Sarawak Merdeka di seluruh bahagian bertujuan mengangkat semangat patriotisme, cintakan tanah air dalam kelangan rakyat negeri ini yang berbilang kaum dan agama. Seramai 50 penunggang motosikal dengan 25 dari sebekas Meradong, manakala bakinya dari Kelab Sahabat Motorsport Meradong dan generasi muda dari Bintangor menyertai konvoi tersebut. Terdahulu, mereka menyertai Datuk Ding di dataran Tugu Limau Bintangor dalam upacara mendirikan 12 bendera Ibu Pertiwiku sebagai simbolik kepada perpaduan dan kegemilangan 12 bahagian yang ditadbir di dalam Sarawak. Sekian edisi tengah hari bersama saya, Mariam Zanaria. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal UKAS of Sarawak, The dan UKAS channel di YouTube. Sebelum mengakhiri buletin UKAS, saksikan suasana pelancaran konvoi kembara Sarawak Merdeka peringkat daerah Meradong 2023 pada Selasa. Hashtag Menyebab Fakta Salam UKAS.